Hai semua, hari ini saya nak bantu anda jika anda pergi ke EasyBiz dan ada masalah invalid payment transaction ataupun invalid payment items, apa anda nak buat? Okey, jika anda pergi ke SSM ataupun EasyBiz, EZ Business online, anda dah buat payment ataupun dah buat apa-apa transaction yang melibatkan pembayaran. Tiba-tiba anda tengok ada remarks invalid payment transaction ataupun invalid payments items. Nampak tak tulisan merah yang kata invalid payment? Agak menggelabah kan? Tak tahu apa nak buat ni ya? Sebab duit kita dah bayar. Jadi apa yang kita boleh buat? Kita boleh buat beberapa benda. Okay? Yang pertama, semak bank transaksi dalam akaun anda. Pergi dekat akaun anda. Kalau tadi anda buat payment guna Maybank to you, tengok dekat Maybank to you ada tak duit tu keluar, banyak mana yang anda bayar. Okay? Kalau guna CIMB Bank, CIMB Bank, RHB Bank, RHB Bank, ikut bank mana anda buat transaksi tadi ya. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, log in balik dekat EasyBiz, semak bayaran. Okay, cara dia nanti saya tunjukkan kat sini macam mana nak tengok bayaran kita dah berjaya ke belum dekat dalam EasyBiz. Caranya ialah masuk semula dekat EasyBiz, pergi dekat My History, Payment History, sejarah pembayaran, tekan dekat situ, apa pembayaran kita buat tadi, tengok balik. Kita boleh cari ikut date, tengok berapa hari bulan kita key in, kita buat pembayaran tadi. Kita tekan search dan dia akan keluar apa yang kita bayar pada tarikh tersebut. Nampak kat situ ada pembayaran. Bermaksud pembayaran kita tadi berjaya dan EasyBiz telah terima. Ya, lagipun bank kita dah cakap dia dah keluarkan duit kan kepada EasyBiz. So maksudnya benda tu berjaya dan kita boleh print, keluar, tekan button print dekat situ. Tak ada masalah, jangan risau. Okey, selain daripada tu, button search kat sini boleh bantu anda banyak benda tau. Anda tekan nampak all, cancel, fail, berjaya, payment semua, payment berjaya, yang fail semua kita boleh nampak kat sini. Kita tekan saja dia akan searchkan untuk kita. So tak payah risau lah, kalau berjaya tu maksudnya memang EasyBiz dah terima lah. Okey, yang ketiga, login balik dekat EasyBiz, tengok perkara-perkara yang anda bayar. Ada kat situ benda-benda yang anda bayar, anda boleh tengok. Yeah, tengok dekat situ. Okey, saya login balik, tengok balik transaksi saya buat tadi ialah untuk renew business. So, saya tengok business yang saya renew tadi, adakah business tu dah dikategorikan sebagai paid? Tak ada lagi tertunggak. Okey, saya pergi tengok dekat business renew, tengok dekat situ. Okey, semua company yang saya renew tadi semua dah pay. Tak ada lagi yang tulis expired. So, it's done lah already. Yang keempatnya, anda boleh semak email anda yang anda register dengan EasyBiz. Semua transaction yang anda buat, EasyBiz akan hantar email untuk confirm balik. Okey, ni saya dah tengok email saya. Saya tengok email saya balik. Saya tengok ada email daripada EasyBiz bagi tahu saya dah buat payment sebanyak berapa ringgit. Jadi confirm lah saya dah buat payment sebab EasyBiz dah terima dan dah bagi email pada saya. Jadi kalau anda tengok semua ni synchronize sama, ada pengeluaran, ada transaksi pembayaran, bermaksud pembayaran anda berjaya. So tak ada masalah. Kecuali jika tak ada email, tak ada, kat situ mungkin ada masalah dan mungkin anda boleh call EasyBiz atau SSM minta mereka tolong anda. Tapi kalau anda tengok benda ni semua synchronize sama, tak ada masalah. So tak ada masalah, jangan menggelabah. Okey, itu saja perkongsian saya hari ini. Harap anda bermanfaat. Okey, harap bermanfaat. Okey, assalamualaikum, jumpa lagi.